Bajung. Jalan. Waktu dimulai. Langkah perlahan. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Tiap-tiap banjar. Dua kali belok kiri. Jalan. Langkah tegap. Jalan. Hormat kanan. Gerak tegap. Gerak. Langkah biasa. Jalan. Balik kanan. Maju. Jalan. Lari. Jalan. Balik kanan. Lari maju. Jalan. Langkah biasa. Belok kanan. Jalan. Melintang kanan maju. Jalan. Terus. Maju. Balik kanan, maju. Jalan. Haluan kanan, jalan. Terus. Henti. Gerak. Empat langkah ke kanan. Tiga langkah ke belakang. Jalan. Empat langkah ke kiri. Jalan. Tiga langkah ke depan. Jalan. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Hitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Parade. Istirahat. Di tempat, gerak. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Parade, periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap, gerak. Hadap. Setengah lengan menjang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Menjang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Balik kanan. Jalan di tempat. Gerak. Hadap kiri, gerak. Kencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hadap kiri, jalan di tempat, gerak. Henti, gerak. Hadap kanan maju, jalan. Henti, gerak. Hadap kiri, gerak. Dua langkah ke kanan, jalan. Satu langkah ke kanan, jalan. Dua langkah ke depan, jalan. Lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Bubar, jalan. Siswa Syahrul sebagai penjuru. Siap sebagai penjuru. Pasukan bersaf kumpul. Mulai.
laksanakan sesuai rencana. Istirahat di tempat. Gerak. Duduk aja dulu di sini. Siap! Lanjutkan! Pasukan berlapis baja! Baret hitam! Selesai! Trigaya Sakti! Hadap.